Duo, era duo. Watch out! I need a weapon! Lu mau aku mundur saja kita yang kat tadi. Enemies ahead! Ada footstep. Mana? Jadi orang dua nak Aduh, lupa mati pula. Kedua nombor tiga. Tengok. Okay. Bisa nak terus. Depan aku ada orang ke? Salah. Dah ada habis. Okay. Thank you.
Watch out! I'm at two. Это не дно. Ай, гирала. А, ту, ада нам пара. Эй, чё, чё? Ада, беги, ту. Udah bilang-bilang kamu itu mau tembak itu. Nampaknya udah berasa bisa tembak lah. Udah hidup. Udah kamu nonton gitu. Super mata. Orang ke? Ah, macam. Oh, no. Enemies ahead. Dekat airdrop sana kah? Tu sana tu ada airdrop juga. Mark the location. Oh, di rumah ni. Watch out. Oh, kan, kedua. Okay, car. Tampa. Maybe the same thing. Yeah. Okay, glitch move. Seorang siapa lagi?
소랑 흐리, 소랑 흐리, 엔. 오빠 내가 때려. 아 저리. 또 휘둘렸네. Watch out. 하나 봐. 와와와와 잠깐만 또 belakang rumah nih. 뭐? sini saja. Watch out. 무슨 일? 여기는 뭐? 하하하. 무슨 일이?